آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: menjadi mulianya mereka adalah kerana mereka meninggalkan perasaan tamak apa yang ada pada makhluk, yakni manusia, dan hanya percaya kepada Tuhannya sahaja yang memberi rezeki tanpa berasa syak dan ragu-ragu. Orang yang terselamat daripada kuatnya perasaan tamak itu beroleh kemuliaan di sisi manusia, dan bahkan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan nikmat padanya. Ketahuilah bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan anda pakaian yang banyak, antaranya pakaian iman, taat dan sunat. Oleh itu janganlah anda mengotorkan pakaian itu dengan tamak pada makhluk dan bergantung harap padanya. Berkata Abu Hasan rahimahullahu taala, berkata Syekh Abu Hasan rahimahullahu taala, saya melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu saya dalam tidur. Lalu beliau bersabda kepada saya, "Ya Ali, bersihkanlah pakaianmu daripada kekotoran. Semoga anda mendapat pertolongan Tuhan pada setiap nafasmu." Maka saya bertanya kepadanya, "Ya Rasulullah, apakah pakaian untuk saya?" Lalu sabda baginda, "Kalau anda hendak tahu bahawa anda dikurniakan pakaian iman, ma'rifat, tauhid dan mahabbah, ketika itu fahamlah saya apa yang diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mudaththir ayat 4, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu bersihkanlah. Barang siapa yang mengenal Allah Subhanahu wa taala Tuhannya, menjadi kecillah setiap sesuatu yang ada di dalam dunia ini. Sesiapa yang kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, padanya mudah sahaja tiap-tiap sesuatu itu. Barang siapa yang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan menyengutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu pun. Siapa yang benar-benar percaya dia bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, terselamat dia daripada tiap-tiap sesuatu. Barang siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, sedikit sahaja ia melakukan perbuatan maksiat, dan sekiranya dia melakukan maksiat, dia segera meminta ampun kepadanya dan Allah Subhanahu wa taala mengampuninya. Ketahuilah bahawa orang-orang keduniaan yang anda ambil manfaat sedangkan mereka tidak mempunyai hajat keperluan lagi adalah lebih baik daripada keperluan pakaian pengantin, sedangkan mereka betul-betul memerlukannya melebihi keperluan air agar roh dan agama mereka hidup subur. Wahai saudaraku, janganlah anda mengotorkan iman. Janganlah anda mengotorkan iman anda dengan perlakuan tamak halobah kepada makhluk, yakni manusia. Dan janganlah anda berpegang kecuali kepada Tuhan Rabbul Alamin. Jika ada keinginan untuk menjadi lebih kaya dalam kalangan manusia, teruskan harapan anda kepadanya dan tidak perlu anda berhajat untuk mendapatkan manfaat daripadanya. Berkata Syekh Abu Hasan rahimahullah, jika harapan saya terputus daripada memperoleh manfaat untuk diri saya, betapa pula tidak terputusnya harapan saya kepada orang lain untuk diri saya. Jika saya berharap agar Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada orang lain selain saya, betapa pula tiada harapnya saya kepada Tuhan yang memberi nafkah dan rezeki untuk diri saya. Berkata Syekh itu lagi, saya mendapati makhluk itu begitu bersungguh-sungguh dalam dua hal. Pertama, hal yang berkaitan dengan musuh saya. Kedua, hal yang berkaitan dengan sahabat saya. Dan kata musannif, kita sambung lagi, masih lagi di
topik yang sama, iaitu keadaan atau hal ketika datangnya kepayahan memperoleh rezeki, atau bagaimana kita berhadapan dengan kepayahan dalam usaha-usaha kita untuk mendapat rezeki. Yang berbincang tentang itu, sehingga kita telah pun mendengar nasihat-nasihat, ya, pengajaran daripada musannif rahimahullah, langsung tidak langsung. Walid membaca dalam nama topiknya Salahuddin Tijani, menggapai terjemahan daripada Arab kepada Melayu oleh Salahuddin Tijani, daripada terjemahan daripada untuk terjemahan syarah kepada Nurul Qulub oleh Salahuddin Tijani. Salahuddin Tijani orang Afrika, ya, orang Tunisia. Dia membuat kesimpulan, ada berapa belas, ya, Walid tidak ingat semuanya. Seluruh kesimpulan itu bermula dengan sedar. Seluruh kesimpulan yang dibuat oleh Salahuddin Tani bermula dengan sedar. Sedar pertama, sedar kedua, sedar ketiga, sedar keempat, semuanya sedar. Nah, itu yang kita maksud sedar diri. Sama saja dengan apa yang sedang kita bincangkan ini. Hakikatnya adalah menonjolkan rasa sedar diri kita. Kan? Hakikatnya kita sedar diri. Nah, itu saja. Kita sedar diri yang kita sedang berada di bumi Allah misalnya. Kita sedar diri kita sedang diatur oleh Allah SWT dan sebagainya. Nah, itu kita sedang bercakap tentang itu. Jadi kesimpulannya apa? Kesimpulannya adalah untuk mencapai sedar diri. Itu kesimpulan. Jadi sambung lagi malam ini, kata musannif rahimahullah ta'ala. Menjadi mulianya mereka. Kita sedang bercakap tentang orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, betul? Dasarkan kepada fakta surat 76, dalil firman Allah Subhanahu wa ta'ala surah Al-Munafiqun ayat 8 itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahil 'izzati wa lirasulihi lil mu'minin lakinnal munafiqina la ya'lamun. Dalilkan dengan dalil itu. Dan bagi Allah Ta'ala kemuliaan, bagi Rasulnya, dan itu ataf kepada kemuliaan. Bagi Allah SWT itu kemuliaan, bagi Rasulnya kemuliaan, dan begitu juga bagi orang-orang mukmin pun kemuliaan. Berdasarkan kepada ayat ini, tiga entiti disebut oleh Nabi, disebut oleh Allah SWT kemuliaan. Maksud kemuliaan di sini adalah apapun yang berhubung dengan mereka menjadi mulia. Itu maksudnya. Apapun yang berhubungan dengan mereka, dengan entiti ini, dengan sendirinya menjadi mulia. Orang yang berhubung, buatan berhubung, kataan berhubung, semuanya menjadi mulia. Sama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua dengan Rasul. Jadi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, contohnya kau berzikir. Itu menjadi mulia. Rasul, contohnya kau bersalawat. Nah, itu menjadi mulia. Dan yang ketiganya, bagi orang-orang mukmin. Bagi orang-orang mukmin itu, apa kemuliaan antaranya? Sohbah. Sohbah. Kita belajar sudah tentang sohbah. Contoh, apa saja yang berhubungan dengan Allah, dengan Rasul, dengan orang mukmin, nah semuanya berada di posisi kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu hal yang dasarnya seperti mana kita sebut, Salahuddin Tijani menyebut, perlu kepada kita perlu sedar itu. Jangan kita lupa, jangan kita lalai. Keluar daripada hubungan dengan Allah SWT, dan semuanya kehinaan. Keluar daripada hubungan dengan Rasul, dan semuanya kehinaan. Keluar daripada hubungan sesama mukmin, nah, karena ada kehinaan. Allah tabaraka. Musannif melanjutkan lagi penjelasan. Katanya menjadi mulianya mereka. Kenapa mereka menjadi mulia? Apa orang mukmin itu tadi? Dan mereka ini menjurus kepada orang mukmin. Ini surah Ali Imran lagi. Surah Ali Imran ayat 139 itu. Orang-orang mukmin. Nah, itu. Menjadi mulianya mereka, si mukmin ataupun orang-orang mukmin, adalah kerana mereka meninggalkan perasaan tamak. Mereka meninggalkan perasaan tamak apa yang ada pada makhluk, yakni manusia, dan hanya percaya yakin kepada Tuhannya sahaja, Allah Subhanahu wa ta'ala, yang memberi rezeki tanpa berasa syak. Ini penting, tanpa berasa syak dan ragu. Ini bahagian daripada tuntutan iman. Itu ada orang berpandangan, orang yang belajar ilmu tasawuf sempurna, dia belajar sudah iman Islam. Pandangan begitu. Enggak, ada pendapat sisi lain mengatakan ilmu yang paling utama adalah tasawuf. Pendapat begitu. Apa? Contohnya inilah. Tasawuf itu akan dibentangkan dengan tentang iman, dibentangkan tentang Islam. Tinggal tata caranya saja kau perlu belajar fiqh. Contoh macam ini. Ini tentang akidah sebenarnya. Musannif yang menjadi mulianya mereka, mukmin, orang mukmin,
adalah karena mereka meninggalkan perasaan tamak apa yang ada pada makhluk. Meninggalkan perasaan tamak. Nah, itu penting. Apa itu tamak? Lawan tamak adalah zuhud. Zuhud maknanya adalah memadai. Tamak lawannya tidak pernah memadai. Kan? Itulah artinya tamak. Sikap tidak pernah memadai, tidak pernah mencukupi. Dan di sana mencetuskan rasa tidak redha. Sudah tidak pernah memadai, tidak pernah mencukupi, nanti di sana mencetuskan rasa tidak redha. Dengan redha itu adalah bahagian daripada sifatul mukminin. Itu jelas sudah. Redha itu adalah salah satu daripada 9 sifat yang kita sebut antara lain adalah sifatul mukminin. Sifat orang-orang beriman betul. Ya. Insya-Allah. Jadi sebab itu tamak yang ada pada makhluk. Tamak apa yang ada pada manusia, makhluk yakni manusia, dan hanya yakin kepada Tuhannya sahaja. Ini menyebabkan orang mukmin itu tidak bergantung kepada manusia, tidak meyakini manusia, bergantung kepada manusia. Mereka yakin hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang memberi rezeki, apa berasa syak dan ragu. Itu keyakinan orang mukmin. Dari sudut sedar kita sebutkan tadi, sepatutnya inilah kesedaran kita sebagai seorang mukmin. Bergantung kepada makhluk, melihat kepada apa yang bergantung kepada makhluk lah rasanya. Benda, hal dan perkara kita tambahan saja. Semuanya terkait rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita berbincang soal rezeki, 99%, 90%, 99 pun boleh. Bagian dalam hidup kita adalah berkaitan dengan soal rezeki. Kita perlu yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata musannif, orang yang terselamat daripada kuatnya perasaan tamak. Orang yang terselamat daripada kuatnya perasaan tamak itu oleh kemuliaan. Mereka lah yang mendapat kemuliaan. Di sisi manusia dan bahkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di sisi manusia pun mendapat kemuliaan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan nikmat kepadanya. Jadi sisi Allah SWT satu kemuliaan, Allah menyempurnakan nikmat, sisi manusia pun akan mendapat kemuliaan. Langsung tidak langsung. Yang mendapat kemuliaan di sisi manusia, orang yang selalu bersedekah. Betul kan? Betul. Okay. Tahuilah, hendaklah engkau mengambil tahu, bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan anda pakaian yang banyak. Allah Subhanahu wa taala memberikan anda pakaian yang banyak. Pakaian di sini bukan baju ya. Dan di sini majas saja. Antaranya katanya ada disebut. Antaranya iman. Pakaian iman, pakaian taat, dan pakaian sunnah. Sunat ya. Kasih betul. Sunnah. Pakaian iman itu mewakili tauhid. Taat itu mewakili fiqh. Semuanya ya. Kalau pakaian sunnah itu mewakili tasawuf. Ikutan ya. Sunnah di situ maknanya ikutan. Mewakili iman, mewakili Islam, mewakili ihsan. Langsung tidak langsung. Dan itulah apa disebut sebagai pakaian. Istilahnya musannif di sini. Nah itulah agama. Agama itu perlu menjadi pakaian rohaniah dan jasmaniah kita. Ketika kita mengikuti agama, kita telanjang sudah. Bertelanjang rohaniah kita pada jasmaniah kita. Oke. Katanya, Allah SWT memberikan kepada kita pakaian yang banyak untuk dipakai. Antaranya, kata musannif ini antaranya. Bahkan bukan antaranya, ini adalah perkara yang paling besar. Pakaian yang paling besar. Agama. Sebutkan secara huraian, iman, sunnah. Bahasanya kalau kita sebut macam mana kita sebut iman, Islam dan ihsan. Itulah. Oleh itu, janganlah anda mengotorkan mengotorkan pakaian itu. Kita kuat iman kita kotorkan Islam kita, jangan kita kuat ihsan. Diistilahkan bahawa itu adalah pakaian. Sepatutnya ada pada diri kita, zahir dan batin, rohaniah dan jasmaniah. Jangan kita kotorkan. Katanya, janganlah anda mengotorkan pakaian itu dengan tamak. Kita kotorkan pakaian kita itu dengan tamak pada makhluk. Tamak kepada makhluk, maknanya seperti kita sebutkan tadi, tamak tidak pernah memadai. Nah, di sana kita mengharapkan makhluk, gantung dengan makhluk dan sebagainya. Disebut, janganlah anda mengotorkan pakaian itu kotor dengan apa? Kotor dengan tamak. Itu adalah bahagian daripada kekotoran rohaniah. Pernah sebut dulu sebelumnya kan? Kotoran rohaniah. Salah satunya adalah mak mencetuskan pergantungan dengan makhluk, pengharapan dengan makhluk, keyakinan dengan makhluk dan sebagainya. Zuhud cetuskan pergantungan dengan Allah, cetuskan tawakal sebagainya. Kepada makhluk ini meliputi semua sudah. Makhluk, benda, hal dan perkara meliputi sudah.
Dan bergantung harap kepadanya dan bergantung harap kepada makhluk. Hal dan perkara. Ada orang bergantung harap kepada makhluk, manusia, jin dan sebagainya. Orang yang bergantung kepada jika ada benda boleh buat. Jika ada benda, nah dia pun tidak boleh buat. Salah satu bendanya adalah duit. Bergantung kepada duit, baru boleh buat. Tidak ada duit, tidak boleh buat. Sampai yang pun dia tidak mau. Kabut sembahyang bila mula ada duit. Macam-macam pandangan lah. Bergantung kepada Allah. Orang mukmin hanya bergantung kepada Allah. Allah. Kata Syekh Abdul Hasan Syazli rahimahullah ta'ala. Ibn Atta'illah banyak merujuk kepada Abu Hasan Syazli rahimahullah ta'ala. Saya melihat Rasulullah SAW, saya dalam tidur. Nah, ini berkaitan dengan mimpi melihat Rasulullah. Beliau bersabda kepada saya, nah, dalam mimpinya itu, Nabi SAW pesan sebenarnya. Wasiat istilahnya. Istilah lazimnya adalah berpesan ataupun berwasiat. Ya. Saya katanya, Ali. Itu kebiasaan orang Arab ya. Nama apapun kadang-kadang dipanggil Ali saja. Kebiasaan orang Arab. Cara kebiasaan. Dipanggil ya Ali, bersihkanlah pakaianmu daripada kotoran. Itu yang dituturkan oleh baginda Rasul SAW dalam mimpi Abu Hasan Syazli rahimahullahu ta'ala. Tentang mimpi ini ada pertikaian yang banyak ya. Di kalangan yang menerima aliran Wahabiyah. Dan itu mereka sangat kontra Rasulullah. Bahkan sampai-sampai tidak percaya langsung. Nah, mungkin ada mimpi dan sebagainya. Mengkritik hadis-hadis tentang mimpi itu sebagai hadis-hadis yang palsu, direka dan sebagainya. Macam pandangan lah, macam pandangan. La haula wala quwata illa billah. Kita di Ahlussunnah wal Jamaah bertemu Rasul itu benar. Syaitan tidak pernah lupa berwajah dengan wajah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada mimpi dan sana di sana pengakuan bahawa dia adalah Rasulullah. Nah, itu Abdul Hasan Syazli rahimahullah ta'ala bermimpi melihat Nabi SAW. Bukan melihat saja ya, bertutur. Kerana mimpi melihat Rasulullah ini ada banyak riwayat, banyak penceritaan mengatakan ada kalanya bertutur Rasul SAW dan ada kalanya tidak bertutur. Melihat saja. Jadi sebab itu boleh disebutkan mimpi melihat dan bertutur. Keadaan-keadaan lazim berlaku kepada para ahlillah, orang-orang kerohanian. Melihat saja ataupun melihat dan bertutur ataupun bertutur saja tanpa melihat pun ada. Kenapa bertutur tanpa melihat? Rasulullah tidak menunjukkan wajahnya, paling ke lain sambil bercakap saja pun ada. Katanya Ali, bersihkanlah pakaianmu daripada kekotoran. Dan tidak dinyatakan apa kekotorannya. Semoga anda mendapat pertolongan Tuhan pada setiap nafasmu. Dan setiap kau bernafas berarti hidup. Kau bernafas berarti hidup. Dapat pertolongan Tuhan. Saya bertanya kepadanya, saya Hasan Syazli di situ. Saya Abu Hasan Syazli kepadanya dalam mimpi itu ya, bertanya kepadanya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, apakah pakaian itu? Pakaiannya apa? Dikatakan janganlah engkau mengotori pakaianmu, gitu kan? Bersihkanlah pakaianmu daripada kekotoran. Tentang bersihkanlah pakaian pada kekotoran. Nah, bertanya, Syekh Abu Hasan Syazli, dan itu pakai apa pakaiannya ya Rasulullah, seolahnya begitu. Sabda baginda, baginda bersabda, Anda hendak tahu bahawa anda dikurniakan pakaiannya itu adalah dua, ma'rifat, itu sifat. Ketiga, tauhid. Keempat, mahab. Sama saja dengan kita sebutkan empat. Kita aturkan, kita sebut dan kita atur. Bukan kita ya, para ulama sebenarnya. Fah, musyahadah, mukasyaf, mahabbah. Sama saja. Tanif ini lebih cenderung kepada penyesannya. Menyebutkan pakaian iman, pakaian arifat, dan mahabbah. Allah tabarakallah. Ini wali tidak perlu hurai lagi ya. Istilah-istilah ini. Sudah. Jadi itulah pakaiannya. Iman, pakaian ma'rifat, pakaian iman itu satu hal. Ma'rifat itu satu hal. Ma'rifat itu lebih kepada ilmu, lebih kepada pengetahuan, kepada usaha memahami, cari tahu. Nah, itu ma'rifat ya. Tauhid itu dua sisi pegangan kita sendiri. Tauhid. Kita bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah segala-galanya. Nah, itu tauhid. Mahabbah adalah hubungan kasih. Nah, masya-Allah, itulah pakaian sebenarnya yang dipakaikan oleh Allah kepada kita. Tentang mimpi Maulana Abu Hasan Syazli, pakatnya sama saja kan mimpi. Tidak mimpi bertemu Rasulullah
Mungkin Rasulullah pun tidak sudi hadir untuk mimpi dalam mimpi kita kan. Mungkin saja Walid andaikan begitu. Jadi, sama ada kita bertemu atau tidak bermimpi bertemu, hakikatnya Allah SWT sudah memakaikan kepada kita pakaian iman, ma'rifat, tauhid, pakaian mahabbah. Betul? Jadikan kita ini mau beriman. Kita ada kelemahan-kelemahan dari sudut pengetahuan dan sebagainya. Tetapi kita memposisikan iman bagi diri kita. Betul? Di samping itu kita memposisikan diri kita di ma'rifat. Mencari tahu. Mencari tahu. Ketiganya, tauhid. Nah, boleh berdasarkan kepada fakta ini. Tauhid. Nah, sungguh kita pun berpegang dengan Allah Subhanahu wa taala lah segala-galanya. Walaupun kadang-kadang tersasar juga kita. Menyewing juga kita dan sebagainya. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita usaha untuk pegang teguh bahawa Allah Subhanahu wa taala lah segala-galanya. Keempat, mahabbah. Sedang membina rasa cinta kita kepada Allah, rasa cinta kita kepada agama, berarti mencintai Rasulullah, gitu kan? Pakaian, termasuk mengotorinya, atau kotorkannya. Nah itu dalam Maulana Syekh Abdul Hasan ini katanya bersihkanlah pakaianmu. Ini membawa maksud itu sentiasa membersihkan iman kita, membersihkan ma'rifat kita, sentiasa membersihkan tauhid kita, sentiasa membersihkan mahabbah kita. Itu pahamlah saya katanya. Nah, dapat penjelasan daripada Rasul meskipun dalam mimpi. Itu fahamlah saya apa yang diberitahu oleh Rasulullah SAW itu. Namanya Syekh Abu Hasan Syazali menyatakan, dia faham. Rasul katakan. Rupanya yang Rasul katakan itu, mana firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Muddathir, katakan oleh Rasul dalam mimpinya itu. Katakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, surah Muddathir ayat 4. Apa ayatnya? Billahi minasyaitonirrajim. Ya baka fatahhir. Bunyinya. Ya baka, pakaianmu, tahhir, sihkanlah. Tidak langsung, Maulana Hasan Syazali rahimahullah ta'ala memahami mimpinya. Berdialog dengan baginda Rasul SAW itu adalah didasari oleh surah Al-Mudassir. Ya baka fatahhir, pakaianmu bersihkanlah. Nah ini pertuturan bahasa Arab ya. Terjemahkan kepada kita ada kebalikan. Yang sebenarnya bersihkanlah pakaianmu. Itu tuturan kita, paham kan? Bersihkanlah pakaianmu. Apa yang kau mau bersihkan? Nah, dirujukkan kepada yang disebutkan tadi iman, ma'rifat, mahabbah. Bukan kita kepada itu. Bersihkanlah imanmu, bersihkanlah ma'rifatmu, bersihkanlah tauhidmu dan bersihkanlah mahabbah. Dan kita perhalusi kalau iman supaya tidak ada syirik. Kalau ma'rifat itu supaya jadi orang-orang yang mencari Allah Subhanahu wa taala. Tauhid, nah itu bersihkan keyakinan kita dan sebagainya. Bersihkan mahabbah supaya tak ada cinta yang lebih agung, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita letak tepi. Tidak cintakan Allah, kita tepi pun sama saja. Utamaannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Orang siapa yang mengenal, baru Salih menjelaskan terkait dengan hal-hal yang kita sebutkan tadi, terkait dengan kanlah pakaianmu kepada bukan majas lagi, hakikat, dan itu adalah iman, ma'rifat, tauhid dan mahabbah. Barang siapa mengenal Allah, ya, ma'rifat ini, mengenal ma'rifah supaya kita tidak jalan. Barang siapa yang mengenal ma'rifah Allah SWT Tuhannya, jadi kecillah setiap sesuatu yang ada di dunia ini. Makhluk menjadi kecil. Hanya makhluk, benda, hal dan perkara menjadi kecil. Menjadi kecil. Tidak boleh mempengaruhi. Maksudnya menjadi kecil. Menjadi kecil. Tidak dapat pengaruhi. Baca dulu ya. Siapa yang mengenal ma'rifah Allah SWT Tuhannya, jadi kecillah tidak dapat mempengaruhi kita. Sesuatu yang ada di dalam dunia ini, apapun, setiap sesuatu apapun yang ada di dalam dunia ini. Nah, apapun yang ada dalam dunia ini tidak dapat mempengaruhimu. Ya, makhluk, jin kah, malaikat kah, apakah? Tidak dapat mempengaruhimu. Teringat telefon saja, iPhone. Teringat ini, benda ini, yang ini, orang ini, teringat benda itu.
Mempengaruhi kita, betul kan? Hal-hal tidak dapat mempengaruhi. Bilang itu menteri mau datang lantak, adalah dia menteri. Mau datang lantaklah dia raja. Kita saja makan nasi dia. Makan kaca, bukan dia makan besi. Tuh, kita perlu berlebih-lebih. Kita perlu berlebih-lebih adalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan agama, bukan makhluk, benda hal. Nah, kita sebut hal tadi ya. Kan juga perkara. Tabarakallah. Ada lagi, tadi barang siapa makrifah ya. Siapa yang kasih? Siapa yang kasih? Perkataan Arabnya mahabbah. Yang kasih ai mahabbah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, padanya mudah sahaja tiap-tiap sesuatu. Nah, ini berarti tidak ada payah apapun. Ada payah, tidak ada kepayahan apapun bagi orang yang bah kepada Allah SWT. Terjemahnya cinta. Yang cinta menyintai Allah SWT, paling mudah sahaja tiap-tiap sesuatu. Tiap-tiap sesuatu itu syai' apapun. Jadi keperluankah, apakah, nah itu mudah. Siapa yang mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala, nah ini berkait dengan tauhid. Siapa yang mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala, ayat tauhid di situ. Tidak akan menyengutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu pun. Dia tidak akan menyengutukan. Ada dua titik di situ ya. Pakai bahasa apa? Perlu dua titik. Tidak perlu. Bahasa kita tidak perlu. Bahasa Spanyol. Bahasa Meksiko ke presidente. Kau cakap bahasa Meksiko kan? Akil itu di... Kau pun pandai cakap juga dulu. Aku dengar. Oh. Orang banyak bahasa boleh. Siapa yang mengesahkan ayat tauhid kepada Allah SWT, dia tidak akan menyengutukan Allah SWT. Nah, ini dengan tentang ma'rifat itu tadi ya. Bahwa kepada tauhid itu adalah ma'rifat. Kita sudah ma'rifat, mana mungkin kita menyengutukan Allah SWT. Manusia, hamba menyengutukan Allah SWT adalah kerana tidak ma'rifat. Peranan ma'rifat itu adalah syarat. Sabitan kepada menyengutukan atau tidak. Dia ma'rifat tapi dia menyengutukan juga Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu berarti kafir mutlak. Kafir dia. Kafir apa? Kafir apa itu? Kafir. Ini kan kafir ini. Kafir yang paling jahat, paling keji. InsyaAllah. Terus, yang benar-benar percaya yakin ia bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang benar-benar, ini tentang iman ya. Itu iman. Tidak pakai perkataan percaya. Belajar doktrin kita adalah tentang yakin. Kita tidak sampai kepada keyakinan, maka kita tidak beriman pada hakikatnya. Penjelasan-penjelasan kita. Dasar. Paling dasar itu. Siapa yang benar-benar percaya yakin. InsyaAllah. Yakin ia. Siapa yang benar-benar percaya yakin. Kaitan iman ya. Ia bersama dengan Allah SWT. Ayatnya begitu. Selamat. Nah. Selamat dia daripada tiap-tiap. Ini berarti iman. Berarti yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin dia bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Terselamat ia daripada tiap-tiap sesuatu yang memudaratkan iman. Mudaratkan ikan hub dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudahnya sekiranya kita yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, selamat daripada hal-hal yang akan memudaratkan iman kita. Kesimpulannya, itulah yang menyelamatkan. Yakin itu yang menyelamatkan. Kesimpulannya ialah, itulah keselamatan antara dari segi hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang menyerahkan dirinya Allah Subhanahu Wa Taala, ini berkaitan dengan apa? Kesimpulan semua sekali itu. 3-4 kesimpulan keempat-empatnya ya. Siapa yang menyerahkan dirinya Allah Subhanahu Wa Taala, menyerahkan bagaimana? Dengan iman, dengan ma'rifat, dengan tauhid, dengan mahabbah. Dan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sahaja ia melakukan perbuatan. Sahaja ia melakukan perbuatan maksiat. Mungkin ya, akan terlibat dengan maksiat juga. Tetapi orang-orang yang mempunyai pakaian yang kita sebutkan iman, tauhid, tidak mempunyai pakaian itu, kita isan pakaian tadi, tidak dipakaikan. Terlibat dengan maksiat berpanjangan saja. Pagi maksiat, petang maksiat, terang-terang maksiat. Allah. Hanya dia melakukan maksiat. Nah, orang yang dipakaikan pakaian yang kita sebutkan tadi ya, sekiranya dia melakukan maksiat, meminta ampun kepadanya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala,
dan Allah Ta'ala mengampuninya. Ampunkan dosanya. Antaran, apakah Allah mengampunkan dosanya? Pakaian itu tadi. Syukur kepada Allah SWT, mudah-mudahan kita termasuk orang yang diampuni dosa. Karena kita oleh Allah SWT kepada kita 4 pakaian. Kita kadang-kadang menyeleweng juga kan, Mizi kan? Yang gitu menyeleweng begini, Allah mengampunkan kita. Allah, ini pelajaran besar nih. Kata musannif, ketahuilah, hendaklah tahu, mengambil orang-orang keduniaan. Nah, Ibn Atha'illah pun bercakap tentang orang-orang keduniaan. Tentang orang keduniaan itu kita bercakap di Mukasyyafatul Qulub kan? Nah, langsung. Ini kajian kitab. Orang akan lihat apa kata orang ini, apa kata ulama ini, apa kata ulama ini. Yang terbaik daripada 3 yang kau rujuk, 4 yang kau rujuk, 5 yang kau rujuk. Baru sampai di posisi alim. Bahawa orang-orang keduniaan. Paham sudah orang keduniaan itu apa? Sekali lagi kan? Anda ambil manfaat. Nah, disebutannya anda di sini. Yang kita, itu kita terjemahkan begitu saja. Yang kamu, yang kita ambil manfaat. Kan sedang tidak mempunyai hajat keperluan lagi. Dan mereka tidak sedangnya. Mereka, siapa mereka? Keduniaan. Mereka, orang keduniaan. Mempunyai hajat keperluan lagi. Lebih baik daripada keperluan pengantin. Klasiknya cikgu. Ini difference, dia punya perbezaan teks. Terjemah hanya mengikut Arab itu nomor 1. Nomor 2-nya diterjemahkan berdasarkan kepada lafaz Arab. Betul. Berdasarkan kepada pemahamannya. Saja dia menulis dia pun tidak paham. Bahasa itu. Boleh kasih ingat saja, penting kita bersandar kepada sumber. Penting untuk kita sandar kepada sumber premier. Tidak ada sumber premier, kita perlu pada sumber kedua, sikanda dia panggil. Ya? Sumber. Nah, kita perlu pastikan yang paling mendekati sumber premier itu. Nah, itu yang ada kita itu, klasik itu adalah paling mendekati. Yang Arab, dan kita boleh bahasa Arab itu lebih bagus. Tapi dalam teks kita, tinggalnya adalah ilmu, bukan bahasanya. Nah, pandai sudah, paham sudah, baru kita belajar bahasa. Dia memadai sudah dengan teks-teksnya, ada terjemahan-terjemahan yang ada. Tinggal kita pandai berinteraksi dengan penterjemah itu saja kan. Untuk kita menilai. Susunan ayatnya, ayat lebih betul daripada ayat susunan. Ini namanya apa? Bukan Hamdan ya. Bin Hamdan. Nah, jadi bukan ya, kita tidak mengatakan salah, barangkali itu kefahamannya. Kita perlu membetulkan melalui teks kita. Sebab kasih seorang satu kan. Itu teks itu orang. Kasih tahu Walid lah. Satu. Paham kecil saja kau mau baca Jawi di situ kan. Apa? Sekurang-kurangnya kau tengok, kau baca, nah, kau akan. Jadi kata maksud musannif rahimahullahu ta'ala, Imam Ibn Atha'illah Iskandari rahimahullahu ta'ala, orang-orang keduniaan ambil manfaat. Kita mau ambil manfaat daripada orang-orang keduniaan. Ini langsung berlaku juga kepada siapapun. Macam kita kan. Duit daripada orang-orang yang banyak duit itu. Yang kayak profil kita. Itu jatuh. Jin-jin sudah. Begitulah. Ya kan? Nah, apa kata musannif berkaitan dengan hal ini? Ya? Kita tidak mempunyai hajat keperluan lagi. Katanya. Keduniaan ini pun tidak mempunyai hajat keperluan lagi. Stop. Hajat berkeperluan kepada benda hal dan perkara, begitu kan? Adalah lebih baik daripada keperluan pakaian pengantin. Lebih baik. Nah, itu adalah keadaan yang lebih baik. Itu ya, jangan pakaian pengantin lagi. Adalah lebih baik. Nah, itu bermaksud itu adalah keadaan yang lebih baik. Barang yang duniaan yang terus berhajat kepada duniaan itu satu. Kemudian dia terus berhajat kepada keperluan. Perlu itu, perlu ini, perlu itu, perlu ini tanpa ada sempadan. Daripada apa yang cikgu baca, begitulah. Setakat itu. Macam mana? Betul lah. Kita menjadi orang keduniaan itu pertama kita. Kemudian kepada keperluan yang tidak pernah habis keperluan itu. Betul. Keperluan Jul.
perlu ini, besok kau perlu itu, lusa kau perlu ini. Kemarin kita makan nasi lemak sarapan pagi. Ini hari makan nasi goreng rembah belanga. Kita makan apa? Ya, kemarin nasi goreng Barcelona. Hari nasi goreng rembah belanga. Ompang itu. Kita roti canai pula kan. Nasi lemak. Kita hari-hari boleh begitu. Mana mungkin. Jasnya. Orang-orang keduniaan. Kita manfaat daripadanya. Mereka tidak mempunyai hajat keperluan lagi. Mereka pun tidak stop terlibat dengan yang habis gitu ya. Lebih baik. Yang tidak baiknya adalah keduniaan itu. Menjelaskan itu. Pada keperluan pakaian pengantin, daripada keperluan pakaian pengantin, nah ini majas, ini kiasan. Orang pengantin perlu kepada pakaian pengantinnya. Keperluan pakaian pengantin, mereka betul-betul memerlukannya. Sedangkan mereka betul-betul memerlukannya. Siapa? Pengantin. Karena pengantin sangat perlu kepada pakaian pengantin. Melebihi katanya. Melebihi keperluan air. Melebihi keperluan air. Ini majas juga. Itu sangat perlu kita kan. Melebihi keperluan air. Ruh dan agama mereka hidup subur. Nah, agar perkataan supaya. Nanti khilaf saja kita. Ruh dan agama mereka hidup subur. Hidup subur. Apa? Pada hakikatnya tentang macam kita sebutkan tadilah. Kita mengambil manfaat daripada orang-orang keduniaan. Boleh jadi tidak. Yang kita sebutkan tadi. Alah, macam kita sebut, kita pun buat profil, belum siap lagi begitu begini, nanti kita akan hantar profil ini. Nah, artinya itu Jul. Ayatnya tadi ya. Keduniaan yang anda ambil manfaat. Faham? Nah, mereka tidak mempunyai hajat keperluan lagi. Sedangkan mereka tidak mempunyai hajat untuk. Hajat untuk. Contoh. Dia berfikir dalam kepala mau sumbang kita. Fikir mungkin ini mungkin ya kemungkinan dia bukan ada fikir, dia fikir mau dia pergi kapal terbang, dia fikir mau bini atau seluruh dunia bini. Nah, pernah tahu kah? Bini 16 orang. Sebab apa? Dia bilang tidak sah. Dia sandar ada Saudi, dia sandar kepada Saudi itu katanya bininya 40 orang. Betul kah? Yang apa? Teorinya. Kaedah yang dia pegang. Seperti dia sudah. Dia tu datuk-datuk juga. Campurlah dia orang ni. Tidak ada fikir. Walid. Orang ini untuk apa ya? Cari itulah juga. Macam disebutkan di sini lah. Mengambil manfaat. Dan sekarang ada di Keruh. Anak yatim tu. Di Abu Nur Farabi kita satukan. Farabi. Bilang Abu Nur perempuan. Farabi lelaki. Berjumpa dengan orang macam ini. Tidak pernah fikir. Dia pun. Ini apa? Apa you all buat kerja remeh temeh macam ni? Kita dengar kalau kawan-kawan kita tampar je, tahu tak? Apa you all buat kerja remeh temeh macam ni? Buat. Tutup. Antara orang yang boleh ambil kertas tu balik. Tapa-tapa saya sumbang. Tak payah sumbang. Sin pun dia masuk dalam kalbi. Masya Allah, barakallah. Barakah Rabbi, barakah Jabun Nur sampai sekarang. Belasan tahun dah. Kalau masuk duit dia mungkin lingkup begitu saja. Balik dalam sudah kesesatan fikirannya. Ini balik tadi. Kita ambil manfaat keduniaan. Sedang orang keduniaan itu mengandaikan atau merasakannya daripada mereka itu keperluan besar. Mereka merasakan begitu. Kepada pakaian pengantin dan pakaian pengantin. Bolehkah? Soal. Sedang kita yang mau mengambil manfaat itu tujuannya adalah untuk jaga roh disebut di sini ya. Agama mereka hidup subur. Nah, tujuan kita untuk disebut roh saja di situ. Hakikatnya rohaniah, gitu kan? Kita punya tujuan rohaniah kita itu benar dan agama itu hidup subur. Itu tujuan kita kan? Nah, sama saja boleh buat yang Farabi kah, Abu Nur kah, yang sekarang kah. Tujuan adalah supaya agama hidup subur. Manusia terbentuk. Hanya manusia itu kalau kita guna istilah kita yang kita sedang bercakap ini bersih. Masuk diri kita. Mengambil manfaat daripada orang-orang keduniaan itu istilahnya. Mungkin terjadi seperti mana yang kita inginkan. Nah, mungkin tidak, gitu kan?
Kita boleh mengambil manfaat daripada orang-orang ahli, itu hakikat. Tidak, mereka yang dipakaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pakaian yang kita sebutkan tadi, iman, arifah, tauhid, manfaat. Kita boleh manfaat. Kalau orang keduniaan, nah itu payah. Kenapa? Karena lebih memerlukan, mereka lebih memerlukan keduniaan itu seperti pengantin perlukan pakaian pengantin. Itu majasnya. Pegang teguh. Kadang kita pun tidak tahu dia ini dipakaikan Allah pakaian iman, tauhid. Tidak, gitu kan? Nah, kita saja temu dengan orang macam itu. Dengan orang macam itu, orang keduniaan, nah itulah ayatnya. Apa you all buat kerja temeh macam ni? Dengar bank pun ada bank. Caci apa yang buat. Sepatutnya buat. Nah, kita pun akan berdepan dengan hal-hal begitu. Ketika kita mendengarkan kita punya kita akan berdepan dengan hal-hal begitu. Atau akan dipersendakan bahkan. Maniah kita bersih dan ada subur. Kita maupun pada masyarakat. Ini wahai saudaraku. Allah, Masya Allah. Nusuk kalbu ini. Rohaniahnya hidup. Ya. Roh yang besar gitu. Yang menanggap. Yang berhubungan dengan Allah. Berhubungan dengan Rasul. Ini wahai saudaraku. Anda mengotorkan iman anda. La haula wa la quwata illa billah. Anda mengotorkan iman anda. Jangan kita kotor iman kita. Memahami istilah itu secara jas. Fiqi atau iki. Nah, itu mantik. Menjadi permasalahan. Kita faham merkan itu. Usahakan pun boleh. Usahakan pun boleh. Kita melingkupkan, menjahanamkan pun boleh. Tirahan. Jangan. Apa? Iman itutnya kita apa, Mimi? Cakap takut-takut. Kita sempat jaga ataukah? Pelihara. Nah, jaga iman. Pelihara iman. Dengan istilah usaha atas iman. Nah, itu walaupun tidak tahu itu. Itu chip Bangladesh. Tabligh itu kan. Usaha iman. Apa maksud usaha atas ini? Apanya? Penjelasan apa? Tentang apa? Dengan di kalangan orang kita Asia ini. Menggunakan istilah itu. Paham itulah istilah mereka. Orang belajar ini. Kita banyak kitab. Tapi tidak ada juga. Sebab tidak usaha atas iman katanya. Walid bangun tanya. Cara kritik orang belajar kitab itu kenapa? Nah, tapi tidak tahu jawab. Walid punya majlis pula. Mau memperbetulkan. Kau begitu. Kerana bahkan susul. Langsung ya. Sahabat dengan Rasulullah. Begitu terus kan. Terkait dengan dan sebagainya. Nah itu. Begitu. Cara yang menyebabkan Walid bangun. Walid marah. Rasa. Begitu. Janganlah anda mengotorkan iman anda. Perlakuan tamak haloba. Yakni manusia. Ya. Dengan perlakuan tamak haloba. Ini dia tambah tamak haloba lagi. Ini kan makin buruk. Tamak itu semakin buruk. Nah, tidak perlu iman kita. Anda berpegang dan jangan anda berpegang. Nah ini akidah ya. Tuhan Rabbul Alamin. Kita diikat, ditambat dengan Tuhan Rabbul Alamin. Dialahnya. Gitu. Ya kan? Dengan sedar. Ada keinginan untuk menjadi lebih kaya dalam kalangan manusia. Ya. Jika keinginan untuk menjadi lebih kaya manusia. Dan harapan anda dan harap kepadanya. Nah, maksud putusan harap pada Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala. Perlu anda berhajat untuk mendapatkan manfaat daripadanya. Perlu katanya dan tidak perlu anda berhajat akan manfaat daripadanya ai Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita keinginan lebih kaya di kalangan manusia, nah itu tamak aloba namanya kan? Nah itu aloba namanya. Yangnya menyebabkan kita cenderung kepada benda, hal dan perkara. Cenderung makhluk, benda, hal dan nah kalau nanti menyebabkan kita cenderung kepada makhluk, benda, hal dan perkara. Nah itu yang memutuskan sebenarnya. Ya, itu memutuskan harap anda kepadanya. Pemaknaan harapan itu termasuk di dalam, ya kan? Nah, harapan itu termasuk di dalam tawakal, bergantung, ya kan? Nah, jadi
apabila bergantung kepada makhluk, benda, hal dan perkara, apabila kita hubung berkaitan dengan makhluk, benda, hal dan perkara, nah itu memutuskan harapan anda kepadanya, kepada Allah SWT. Boleh faham? Kenapa? Maksudnya harapan kepada Allah SWT itu berlaku apa dengan makhluk, benda, hal dan perkara. Nah itu. Terikat kepada makhluk, benda, hal dan perkara, memutuskan harapan yang memutus pergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Anda berhajat untuk mendapatkan manfaat daripadanya. Nah, justru itu kau mau hajat apa lagi daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Kau hajat pada makhluk, benda, hal perkara sajalah. Mungkin twinning situation. Situasi. Kalau dia mau benda, dia mau makhluk, dia mau benda, dia mau hal, dia mau perkara dalam mau Tuhan. Itu apa? Faham kan? Laku kesyirikan sudut iman, sudut apa, tauhidnya. Bagaimana tadi jelasnya. Shalih berkata Syekh Abdul Hasan rahimahullahu taala maqal. Pegang rupanya patut pada bidang rumput tepi jalan gantung tali dengan tu tengkok, lepas tu tali kat tempat pegang. Ini cuma perlu saja. Di tengkok ada tali tu, jadi dia tak tahan yang tu lah nak goyang, tu sakit. Teknik itu bagus dan jauh mudahkan. Kerja mesin rumput kau tahu kah? Kerja pramugara saja aku. Mama, sekarang kamu orang ada. Kan? Kamu orang Walid. Depan Walid ada soalan, semua faham semuanya. Macam-macam soalan kamu orang keluar. Periksaan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma ftah lana futhal arifin warhamman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. ونفتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلى التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلى التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلى التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا ومنكم.